Senget-senget hidung aku pun aku buka kilang. Kau ada? I said nobody perfect. Why you say love last time? Yeah, nobody's perfect. What are you guys so concerned about? You know? Type of person that wastes all their time about these stupid things really should focus on yourself. See, should focus on yourself. Suami aku cakap. Sibuk sangat nak sibuk pasal orang diri sendiri tu dah cukup dah. Poket duit dalam bank tu dah cukup dah untuk masa depan. Sibuk now pasal aku. Dan tak korang pun duit poket pun setiap bulan pun sempit. Tak concern sangat pasal aku. Tak payah concern pasal aku. Aku okey. Aku steady lagi. I guarantee the people saying those type of things, they're not. They're losers. They're a bunch of kids. They're losers. Probably they're haters. They're not gonna spend in my shop. Orang-orang macam ni yang cakap pasal aku ni, belum tentu lagi dah datang kedai aku. Siapa tahu ni uptown, Kota Damansara. Ni belah kiri ni saya uptown. Okay, uptown. Siapa tahu uptown? Tu kedai ustaz. Kedai ustaz. Nampak kedai ustaz tu? Tu Emporis. Nampak? Okay, kedai saya. Masuk ustaz, sini. Ustaz. Okay, kedai saya. Nampak ni kilang-kilang Kia. Kilang Kia ni. Hey boy, sabar. Okay, nak slow down from the side. You can see. Okay, nampak Mitsubishi Pro 2. Ni Kia. Bila nampak Kia ni, nampak aero. Kita datang daripada sini. Kalau kita datang daripada Thompson, kita belah sana lah. Ni aerofoil. Tengok tu kilang saya. Okay, lepas aerofoil, slow down love. Tu Julius. Tu Lana Bakery Land. Nampak? Gitu. Dia sebelah ni ha. Sebelah Juta Steel. Okay, nampak Juta Steel ni di sebelah sana. Okay. Jalan Teknologi. Kalau depan ni adalah Jalan Teknologi. Ni Jalan Teknologi. Depan ni Hospital Thompson. Sekolah KDU. Kita U-turn ni Toshiba. Okay, kita U-turn. Sekarang ni kita U-turn. Tak boleh lah Billy Boy. Orang tengok nanti. Dah besar nak titik apa lagi. Tak kita nak nusu je. Okay, kita akan U-turn. Lie down. Okay, kita akan U-turn. Ni Jalan Teknologi. Okay, ni bayangkan kita daripada Jalan Thompson eh. Okay, Jalan Thompson straight je. Jalan Teknologi. Hospital Thompson. Okay, ni kedai. Ini kilang Toshiba. Saya punya bukan kedai ya. You takkan jumpa. Turn left. I did. Okay, lepas dah tengok Jalan Thompson, Jalan Toshiba, Thompson lagi. And then ni Juta Steel. Juta Steel. Okay, lepas Juta Steel, Toshiba, Juta Steel, all learn apa sistem ni? Ini. Nampak ni. Idemitsu. Festo. Tu Lana Bakery Land. Julis. Tada. They said you drive so fast. Nampak tu waste perkataan Festo. Perkataan Festo atas tu Festo. And then shop. That's my shop. Okay. That's your shop. Why is that window open up there? It's not open.